Mahkamah Session Shah Alam melepas dan membebaskan pengasas dan pengerusi eksekutif kumpulan KK Mat, Chai Kee Kan dan isteri Loh Siu Moi atas pertuduhan melukakan perasaan orang Islam dalam isu penjualan stoking tentera Kalimah Allah. Selain itu, tiga pengarah syarikat pembekal stoking itu, Zin Jian Chang Sendan Berhad, turut mendapat perintah DNA selepas pendakwaan tidak mahu meneruskan pertuduhan ke atas lima individu berkenaan. Untuk rekod, dua syarikat dan lima individu terbabit mengemukakan representasi pada 17 Mei lalu kepada Jabatan Peguam Negara untuk menggugurkan kes berkenaan. Pada 26 Mac lalu, Chai dan Loh yang juga pengarah KK Supermart dan Superstore mengaku tidak bersalah atas masing-masing satu pertuduhan sengaja melukakan perasaan orang Islam dengan mempamerkan stoking tentera Kalimah Allah di rak pameran jualan yang telah dilihat oleh seorang lelaki berusia 32 tahun. Sementara itu, syarikat pembekal yang mengedar barangan kepada KK Supermart iaitu Zin Jian Chang Sendan Berhad bersama tiga pengarahnya didakwa atas masing-masing satu pertuduhan bersubahat melukakan perasaan orang Islam dalam isu berkaitan stoking tentera Kalimah Allah pada tempat, waktu dan tarikh sama. Semua mereka didakwa mengikut Seksyen 109 Kanun Keseksaan yang dibaca bersama Seksyen 298 Kanun Sama yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 1 tahun atau denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Haili Izzati, Berita FMT.